Ustaz budak boleh sekat hujan weh. Hebat weh, tak tahulah dia tu bertaraf wali ke bertaraf bomo tak tahulah. Tapi kalau kita tengok ya kecek ke siapa-siapa ke tarim di Yaman tu adalah wali deh. Jadi dia wali kot. Ambo baru kecek dengan Tok Menek tadi, dia kata kemarin sari hujan sini. Dia ambo tua-tua alhamdulillah kita baca selama hak belum badan ni pun tak ada berlaku hujan pak kita baca, walaupun hujan di sekeliling tempat kita baca di mana pun tak ada hujan dengan berkat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi. Dan kemarin pun amal lakuh Malaysia mari amal rakyat mana? Ya Allah menunggu hujan boleh sekat hari ni. Dia aku baca jangan hujan. Di sini aku baca ni hujan nak hujan apa? Kita boleh rakyat ketua ni. Rakyat kau jaga Mikael. Mudu rakyat kau tak cah. Kena rakyat kau melekat ni. Kau jaga hujan ni melekat. Kau jaga hujan ni melekat. Namanya Mikael. Waktu hujan, rakyat ke dia. Oh, aluluh mata. Apa baca hujan ni hujan? InsyaAllah. Kalau nak hujan pun siap baca kelip malam ni hujan. Tuan-tuan yang mulia. Allahu Rabbi ya Karim. Assalamualaikum, salam bahagia adik kakak, pak cik mak cik, pak wak mak wak, pak lumak lung, pak ngemak ngoh, pak cik mak cik, tok dan cik dan semua duk tengok alamak kecek tani di Facebook dan YouTube. Lah ni amat duk tengah hujan ni. Deh. Duk di tengah hujan ni. Molek sekali kalau okay, boleh jepuk ustaz budak. Mari hambak hujan. Mari halau hujan di bakak ni. Mana bakak ni? Boh. Deh, bakak ni banjir dah. Ni baru banjir kecil-kecil. Akan tipa lagi banjir-banjir besar. Deh, akan tipa lagi boh yang besar, banjir yang besar. Kalau dia boleh mari sini, bukan sajalah 10 juta boleh duit dalam masa 50 hari. Tapi dalam masa sekejap saja dia boleh sampai ke beratus-ratus juta. Kerana bahaya boh. Kalau boh besar tak dibakar ni deh. Jadi ustaz budak akan dapat duit banyak lah kalau dia boleh mari tolong sekat hujan di bakok ni. Bukan di bakok saja, di Malaysia pun ada juga hujan deh. Di Indonesia pun ada hujan, Brunei pun ada hujan, Singapura pun ada hujan, hujan lebat. Sebab tahun ni ada fenomena La Nina. La Nina ni menyebabkan hujan turun banyak. Dan La Nina ni, fenomena La Nina ni berlaku selama 3 tahun. Katanya tahun ni dah tahun lagi, ada 2 tahun lagi. Oh, boleh duit banyak lah. Tahun ni saja ada beratus-ratus, berapa ratus saya tak ingat dah, ribut taufan di kawasan Pasifik ni. Mari sapa kau, mari sapa kau Malaysia ni banyak. Bawa hujan, mari kira lah banyak kali. Lah ni kata ada belah-belah lagi. Hak tak ada adi deh. Ribut taufan hak tak ada adi. Deh. Apa? Kalau dia boleh sekat hujan daripada ribut ni deh. Daripada Pasifik, daripada Laut Cina tu, hak dok mari dok pukul ni. Negeri Sia, Malaysia, Indonesia, Filipina mana tu. Oh. Dia ni lebih kaya lah daripada Bill Gates. Ustaz budak ni akan jadi lebih kaya daripada Bill Gates, lebih kaya daripada Mark Zuckerberg. Malah boleh jadi lebih kaya daripada Korun zaman Fir'aun lagi. Bukan main hebat ke? Ni orang boleh sekat hujan. Kalau ustaz budak boleh sekat hujan dekat kakak semua. Ke mana betul ke tak betul tu saya pun tak tahulah. Ni ya kata ya boleh sekat hujan. Sebab apa? Waktu dia pergi Sarah, tak hujan. Tu dia ayat gitu. Tapi, pergi kawasan lain hujan. Tempat dia ceramah, tak ada hujan. Tu alhamdulillah lah. Kalau sungguh kat gitu kan, jadi hebat lah. Hebat betul lah. Lebih hebat daripada semua wali. Amba pernah dengar, lebih hebat daripada semua Tok Berhumur. Yang kita tahu, tak tahulah nak banding dengan Nabi, dengan Rasul tu lah ke mana. Tapi nak ayat kata hebat lah. Saya banding dengan para wali hak ngaruk dan Tok Berhumur hak ngaruk saja dah. Lepas tu dia kata
Tak telefon kat ramah dia ni. Dia ni minta kepada Tuhan. Tuhan risau dah. Minta kepada malaikat. Mikael. Tak telefon kat ramah. Ramah minta kutuk cah. Dia kata gitu. Dia kata kita ni. Orang kita ni. Orang istilah tempat kita ni. Orang Melayu ni dia. Dia minta kepada Tok Cah. Oh, yang agama. Ya, sore ya. Minta kepada malaikat Mikael. Dah. Ha, siapa gitu lalu. Kita boleh rayak ke Tuhan tu. Rayak ke Hanjaga Mikael. Mudu rayak ke Tok Cah. Kena rayak ke malaikat tu. Kau jaga ujian tu malaikat. Kau jaga ujian tu malaikat. Namanya Mikael. Waktu ujian, rayak ke dia. Oh, lalu mata. Apa baca ujian tu ujian? Cerita Ustaz Budak. Pak Amor boleh cerita pada kali ini. Ini saja. Terima kasih kerana menonton dan kita jumpa lagi di bahagian akhir-akhir. Sekian, wassalam.